Ini muslimat. Allah berfirman dalam surah An-Najm ayat 3 hingga 4. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sadaqallahu azim, yang bermaksud, dan tidaklah yang diucapkannya itu, yakni Al-Quran, menurut keinginannya, iaitu keinginan Nabi SAW. Tidak lain Al-Quran itu adalah wahyu yang diwahyukan kepadanya, iaitu kepada Nabi SAW. Apa yang Nabi larang bukan mengikut hawa nafsu Nabi, sesuka hati dia, ni tak boleh, yang ni tak boleh. Tapi ia adalah daripada wahyu perintah Allah. Nabi itu adalah perantaraan ataupun utusan Allah saja. Maksudnya Rasulullah SAW tidak akan mengatakan kecuali kebenaran dan bukan berasal keinginan dan tujuan peribadi Nabi. Kerana apa yang disabdakan beliau merupakan wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya nak pesan juga, antara ajaran yang sesat dan salah akhir zaman adalah apabila ada golongan yang berkata, saya berpegang teguh kepada Al-Quran. Saya golongan Quranik. Apa-apa saya rujuk Al-Quran. Bunyi memang sedap. Bunyi macam terbaik. Muslimin muslimat, memang hebat. Saya Quranik. Saya golongan Quranik. Saya berpegang teguh dengan Al-Quran. Hati-hati apabila golongan yang hanya fokus kepada ayat Al-Quran tetapi dia menolak hadis Nabi SAW. Dan ini disebut dalam hadis yang sahih, Nabi menyatakan, akan tiba satu saat di kalangan umatku, mereka yang berpegang teguh dengan Al-Quran tetapi menolak sunnahku, menolak hadisku, hadis Nabi, menolak hadis Nabi. Sebab itu kita dapati ada golongan yang free hair, minta maaf ya, yang free hair, yang tak pakai tudung. Lalu mereka kata, saya berhujah, saya merujuk kepada Al-Quran. Sebab yang mewajibkan tutup kepala, pakai sekian-sekian adalah hadis Nabi. Kan Nabi bersabda kepada Asma binti Abu Bakar, kan, bila berselisih ketika permulaan perintah menutup aurat, Rasulullah terus menasihati Asma, itu kakak iparnya. Wahai Asma, seseorang wanita itu seluruh tubuhnya adalah aurat kecuali aurat, perlu ditutup, aib perlu ditutup kecuali muka dan dua tapak tangan. Dua tapak tangan tu tapak depan, tapak belakang. Inilah dua tapak tangan, depan dan belakang. Wajahnya dan dua tapak tangan, yang lain wajib ditutup. Dan ketika turunnya perintah untuk menutup aurat ini, isteri-isteri Nabi, para sahabiah wanita, sahabat-sahabat wanita, mereka tanpa bertangguh bersegera tutup aurat, sampai dikatakan mereka ambil apa saja yang ada, bahkan kain-kain lansir rumah, mungkin hamparan tempat tidur. Mereka tidak bertangguh. Tak adalah mereka kata, sebab mereka asalnya free hair jahiliyah, belum turun lagi perintah menutup aurat. Jadi apabila turun je perintah, mereka tak ada beralasan. Nantilah perlahan-lahan, nantilah hijrah tak boleh drastik, nantilah sampai masa, boleh tak sikit-sikit, tak. Mereka bergegas bila dengar perintah untuk bersegera. Tuan-puan sekalian, bahaya pada hari ini bila buat hijrah terlalu perlahan sangat perubahan. Sikit-sikit sangat. Mula pakai tudung nampak telinga, lepas tu nampak sekian, lepas tu kita kata tak apalah, perlahan-lahan, yang penting istiqamah. Sebenarnya yang terbaik kalau dah nak hijrah itu wajib, bukan pilihan. Bukan kita kata nantilah sampai masa hijrah. Hijrah itu wajib. Tuan-puan sekalian, bayangkan kalau kita kata tak apalah, nantilah makan, sampai masa makan lah. Sampai 2-3 hari boleh ke kita tangguh makan? Tak, sebab ia adalah keperluan. Perlunya kita kepada taubat dan hijrah melebihi daripada perlunya kepada makanan. Dan keperluan ini baru disedari selepas sekiranya berlaku kematian sebelum sempat hijrah. Allahu Akbar. Muslimin muslimat, sahabat-sahabat yang dihormati sekalian, apabila Allah berfirman dan tidaklah yang diucapkan itu menurut keinginannya, apa yang Nabi ucap termasuk hadis Nabi bukan menurut keinginan, tidak lain ia adalah wahyu yang diwahyukan kepadanya. Berhati-hati akhir zaman, ada kumpulan yang mengaku Quranik. Dan saya pernah tengok dah beberapa video kumpulan ini yang disebut saya Quranik, saya berpegang pada Al-Quran. Dalam Al-Quran tak ada menjelaskan tentang pendetailan cara berpakaian. So dia cakap orang Arab dia pakai macam tu, pakai tutup tudung, itu sebenarnya budaya adat orang Arab. Kita pula, dia kata tengok orang Melayu kita, tengok sejarah, tengok asal-usul Melayu, pakaian macam mana, baju kurung, lepas tu pakai kain selendang, guna kain, apa tu nama? Kain batik, itulah asal. So kita orang Melayu tak perlulah nak ikut orang Arab yang pakaian dia macam tu. Tak, asal orang Arab tak pakai macam tu.
Sebab kedatangan Nabi SAW mengubah cara pemakaian orang Arab daripada sebelum itu jahiliyah kepada pakaian pada hari ini. Dia kata, you pergilah pula tengok Islam di Norway, tengok Islam di Rusia, tengok Islam di sana, ramai orang Islam, semuanya okey, semuanya beramal dengan Islam, mereka solat, tapi mereka pakai pakaian yang sama seperti mana budaya mereka. So kita orang Melayu asalnya kita bukan pakai tudung. Dalam Al-Quran pun dia kata bawakan satu ayat yang cerita perintah suruh pakai tudung macam orang Melayu pakai sekarang. Bayangkan apa yang dicakapkan itu mempengaruhi ramai sangat, bukan sedikit. Mula ramai orang yang free hair pada hari ini daripada pakai tudung, buka tudung sangat ramai. Ramai remaja hari ini yang pakai tudung di sekolah saja, tetapi bila di rumah apa semua free hair. Dan ramai juga pelajar. Dulu saya selalu ceramah dekat sekolah asrama penuh. Adalah satu sekolah asrama penuh tu saya selalu ceramah. Lepas tu kata, Ustazah, mak saya kat sekolah pakai tudung. Kat rumah mak saya tak bagi saya pakai tudung. Mak saya kata tudung ni sebenarnya tak wajib. Dan sebab tak wajib, mak tak bagi saya pakai. Jadi kat rumah pergi keluar-keluar semua saya free hair, Ustazah. Mak saya kata tak ada pun dalam Al-Quran, dan dia suruh saya cari dalam Al-Quran mana ayat suruh pakai tudung. Dia kata tutup sampai belahan dada semua tu, cukup pakai baju tak nampak bahagian dada tu, dah okey dah. Tapi untuk ni tak ada. Sedangkan dalam hadis Nabi banyak menjelaskan pemakaian wanita Islam. Subhanallah. Dan Nabi sebut akan tiba saatnya di kalangan umatku mereka yang berpegang dengan Al-Quran tetapi menolak hadis, menolak sunnahku. Jadi apabila Allah memulakan firman-Nya supaya mengatakan bahawa tidaklah apa yang diucapkan oleh oleh Muhammad itu melainkan adalah daripada wahyu. Okey. Seterusnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Masya-Allah. Tuan-puan sekalian, surah Al-Imran ayat 31. Allah berfirman, Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, Qul, katakanlah. Allah perintahkan kepada Nabi Muhammad supaya berkata. Berkata kepada siapa? Kepada kita, umatnya. Qul adalah satu fi'il amar, iaitu perintah Allah. Allah perintahkan kepada siapa? Sekarang kepada Nabi Muhammad. Apa perintah Allah? Qul, katakanlah. Wahai Muhammad, katakan kepada umatmu. Sampaikan kepada umatmu. Apa yang Allah suruh Nabi cakap pada kita? Perhatikan ayat seterusnya. Qul, katakanlah wahai Muhammad. Bagi tahu pada umatmu wahai Muhammad. In kuntum tuhibbunallah. In kuntum tuhibbunallah. Sekiranya kamu mencintai Allah. Fattabi'uni, maka ikutilah aku. Yuhibbukumullah, nescaya kamu akan dicintai oleh Allah. Wa yaghfir lakum dzunubakum, dan kamu akan diampunkan segala dosa-dosa kamu. Masya-Allah, Allahu akbar. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian. Saya ulang lagi sekali. Qul in kuntum tuhibbunallah, katakanlah wahai Muhammad kepada umatmu, sekiranya kamu mencintai Allah, fattabi'uni, maka ikutilah aku. Nabi suruh ikut dia. Kalau kamu benar cintakan Allah, sayangkan Allah, inginkan pertemuan dengan Allah dengan pertemuan yang indah, ingin melihat Allah di dalam syurga, maka syaratnya adalah fattabi'uni, maka ikutilah aku. Yuhibbukumullah, nescaya kamu akan dicintai oleh Allah. Wa yaghfir lakum dzunubakum, dan kamu akan diampunkan dosa-dosa. Subhanallah tuan-puan sekalian. Fattabi'uni, ikutilah aku yang pertama, ikuti segala perintah Allah, perintah Nabi. Ikuti yang kedua adalah tinggalkan segala larangan Allah, larangan Nabi SAW. Dan yang ketiga adalah ikuti cara hidup Nabi, cara makan Nabi, cara pakai Nabi, cara berhibur Nabi, cara berkeluarga Nabi, pergaulan Nabi, percakapan Nabi. Ikutilah segala sunnah Nabi SAW. Masya Allah. Subhanallah tuan-puan sekalian, apabila Nabi diseru melakukan satu kebaikan, walaupun kebaikan itu sukar, dan apabila Nabi menyeru sahabat Nabi untuk melakukan satu hijrah, perbuatan sebelum ini mereka dah biasa buat, tiba-tiba datang seruan, Nabi tidak mengatakan tak apalah, sikit-sikit, tangguh dulu, buat perlahan-lahan, tidak. Nabi suruh. Sebab itu Allah berfirman, udkhulu fis-silmi kafah. Masuklah kamu ke dalam agama kamu dengan sempurna, bukan separuh-paruh, bukan sikit-sikit. Tapi hari ini manusia mencipta sendiri ayat-ayat. Ayat-ayat. Ya. Sebab itu kadang orang yang berhijrah jumpa saya, contohlah kan, dia baru pakai sekaf. Ustazah doakan saya dalam proses hijrah.
Saya kata, Alhamdulillah, Subhanallah, terbaik. Saya hijrah perlahan Ustazah. Saya kata tak ada masalah perlahan. Tapi ingatlah kematian tak menanti untuk kita hijrah sempurna. Belajarlah untuk hijrah sempurna sebaik mungkin. Subhanallah. Maksud bila dia nak hijrah, dah ada perasaan tu. So sekarang dia berlawan dengan perasaan. Syaitan membisikkan, kamu dah bagus, kamu dah hijrah, kamu bagus, kamu dah hijrah, bagus sangat. Perlahan-lahan. Saya nak bagi tahu, talbis iblis yang ketiga. Hari ini kita belajar tipu daya iblis. Yang ketiga adalah, dia tak cakap jangan, dia tak cakap tak payah buat, tapi dia cakap tangguh. Yang dia cakap adalah tangguh. Tangguh. Okey, contoh ya hari ni. Kita nak solat duha. Dia tak cakap pada kita. Dia tak bisik pada kita. Tak payah solat lah, tak payah solat. Tak. Syaitan bisik. Kita nak solat pukul 8. Awal lagi. Nantilah pukul 10 nanti. Time pergi tandas, time minum. Suruh ambil wuduk. Sampai pukul 10. Makan-makan, tengok masa terlebih ada kerja. Nantilah pukul 11. Lepas tu bila dah pukul 11, nantilah solat duha, dekat-dekat nak solat zuhur sekali, ambil wuduk, kan sempat lagi solat duha. Akhirnya tak solat duha. Sama dengan Al-Quran. Syaitan bukan bisik, tak payah baca, jangan baca, tak payah. Tak, tangguh. Subhanallah, sama dengan sedekah, tangguh sampai hari tu tak bersedekah. Tangguh nak minta maaf, tangguh nak taubat, akhirnya bertangguh-tangguh. Ini tipu daya syaitan. Bagi orang-orang yang berada di jalan kebaikan dan nak jadi baik, nak hijrah, syaitan bisik tangguh, bukan jangan hijrah, sekian-sekian. Allahu Akbar, tuan-puan dimati Allah sekalian. Tapi perasaan tak? Kalau bab dunia, tak ada tangguh kita, tak ada tangguh. Terlintas nak makan. Bang, teringinnya durian. Bukan salah ya, saya nak sebut. Teringinnya durian, ya Allah bang. Jom. Siap-siap sekarang. Jom. Kita pergi. Tolonglah. Memang tinggi sangat ni. Tak boleh ni. Kalau tak makan durian hari ni, memang tak boleh. Tapi bab dunia, perasaan atau tidak, kita ada kekuatan untuk tidak bertangguh. Kalau pun bertangguh, akhirnya kita akan buat juga. Tapi bila melibatkan perkara-perkara yang mendekatkan diri kita kepada Allah, kita selalu terlalai dengan bisikan tangguh, akhirnya tak buat. Allahu Akbar. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian. Okey. Kita kembali. Allah berfirman, "Qul, katakanlah wahai Muhammad, in kuntum tuhibbunallah, sekiranya kamu mencintai Allah." Tuan-puan sekalian, saya nak tanya, boleh tulis tak? Adakah kita mencintai Allah? Adakah kita sayang Allah? Tuan-puan sekalian, adakah kita mencintai Allah? Saya nak bacakan satu hadis. Satu ketika, langit berkata kepada Allah, "Ya Allah, izinkan aku hempap manusia." Langit yang begitu besar. Langit ni, tuan-puan sekalian, tak ada teknologi dan tak ada manusia yang boleh sampai ke langit. Tak akan ada. Tempat tinggal para malaikat dan juga para nabi, roh orang-orang soleh, sahabat-sahabat semua. Masya Allah. Langit berkata kepada Allah, izinkan aku menghempap manusia. Lalu Allah bertanya, kenapa? Kerana manusia ini makan nikmatmu, tetapi tidak bersyukur kepadamu, ya Allah. Tidak menyembahmu, tidak mentaati perintahmu, ya Allah. Lalu selepas itu laut pula berkata, ya Allah, izinkan aku menenggelamkan manusia ini. Kenapa wahai laut? Kerana mereka makan nikmatmu, mereka meminta-minta kepadamu, tapi mereka tidak mentaatimu, mereka melanggar laranganmu. Kemudian gunung pula berkata, ya Allah, izinkan aku hempap manusia ni. Lalu akhirnya Allah berkata, ini makhluk yang besar-besar ni. Allah berkata kepada makhluk yang tidak pernah berhenti berzikir kepada Allah ini, sekiranya kamu yang menciptakan manusia, kamu pasti akan mencintai mereka. Allahu Akbar. Subhanallah. Tuan-puan sekalian, bukti cintanya Allah kepada kita terlalu nyata, terlalu jelas. Daripada sejak kita dalam alam rahim sampai sekarang, Allah lah yang memberikan segala perlindungan, kecukupan. Allah yang jaga kita, tuan-puan sekalian. Saat kita tidak menjaga diri kita, cuba bayangkan malam tadi kita tidur. Adakah kita berpesan kepada Allah, ya Allah, tolonglah ya Allah, jaga jantungku supaya tetap berdegup, aku nak tidur ni. Darah ni biar mengalir elok, paru-paru biar mengepam, ya Allah, aku nak tidur. Tak ada. Kita tidur menikmati tidur. Siapa yang jaga kita? Siapa yang pastikan semua sistem badan kita berjalan dengan baik? Allah. Tuan-puan sekalian, yang kita tahu apa keburukan yang sedang berlaku sekarang dalam hidup kita. Mungkin ada orang aksiden, mungkin sekian, mungkin ada yang tersakiti dengan orang yang disayang. Tetapi yang kita tidak tahu betapa banyaknya Allah telah melindungi diri kita daripada keburukan. Itu yang kita tidak tahu. Kita tidak tahu sebenarnya
Musibah yang berlaku, rupanya Allah nak lindungi daripada musibah lebih besar. Subhanallah. Rupanya kenapa Allah halang nikmat yang kita nak, yang kita usahakan tapi tak dapat. Rupanya, dan semua yang tersirat yang kita tidak tahu ni akan kita tahu di akhirat kelak. Oh, patutlah Allah tak bagi apa yang aku nak tu. Sebab melihat ada golongan yang dapat apa yang kita nak dalam keadaan dimurkai oleh Allah sebab dia jadi tidak bersyukur dan kufur dengan nikmat Allah. Lepas tu, oh patutlah aku diuji sakit macam ni. Ya Allah, syukurlah aku sakit. Rupanya dengan aku sakit ni, aku tak berjalan jauh, aku terhad, aku terhindar buat maksiat. Oh, rupanya dengan aku sakit ni, betul lah masa sakit lah paling banyak aku berzikir. Yelah masa sehat kurangnya aku berzikir. Kalau berzikir pun lalai. Masa di akhirat kelak lah barulah terbongkar segala rahsia. Kenapa Allah buat begini? Kenapa begitu? Allah tidak pernah silap mengaturkan daripada siapa kita lahir, walaupun ibu kita mungkin bukan ibu yang baik. Daripada mana ayah kita, walaupun ayah kita mungkin bukan ayah yang baik. Siapa anak kita, siapa pasangan kita, Allah tidak pernah silap. Siapa orang kita pernah bertemu, walaupun manusia itu menyakitkan hati kita. Sebab perjalanan hidup kita adalah satu journey menuju kepada Allah. Mahu atau tidak, kita tetap sedang menuju Allah. Kita tak ada pilihan. Perjalanan kita sedang kembali kepada Allah. Dan apa yang kita harapkan daripada Allah, bila saat kita mati, nyawa kita keluar, nyawa kita dah sampai sini, kita tak boleh buat apa-apa dah. Kita dah tahu sampai masa nyawa kita akan dikeluarkan daripada tubuh badan kita. Allahu Akbar. Saat itu tahukah anda, tahukah kita semua, tahukah saya? Saat itu kita sangat mendambakan firman Allah. Allah berfirman, Ya ayatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahu Akbar. Wahai jiwa yang tenang, Allah berfirman, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan kamu redha dengan Allah dan kamu dapat redha Allah. Fadkhuli fi ibadi, masuklah kamu di kalangan hamba-hambaku yang soleh, wadkhuli jannati, jemput masuk ke dalam syurgaku. Tuan-tuan sekalian, ini panggilan yang kita dambakan saat nyawa kita ditarik dengan panggilan, wahai jiwa yang tenang, kembali kepada Tuhanmu yang engkau redha dengannya dan Allah, Tuhanmu redha kepadamu. Tuan-tuan sekalian, apa maksud kita redha dengan Allah? Ini syarat nak dapat redha Allah. Kita kena redha dengan Allah dulu. Apa maksud redha dengan Allah? Yang pertama, redha dengan segala perintah Allah. Tahu perintah Allah tidak bertangguh, mesti taat terus. Tidak melambat-lambatkan hijrah. Bila nak hijrah, hijrah betul-betul. Subhanallah. Kedua, redha dengan larangan Allah. Dengar, tahu ini Allah larang, terus tinggal. Walaupun kita suka. Walaupun benda ni kita dah buat lama. Tapi tahu ini Allah tak suka. So redha je lah dengan peraturan larangan Allah. So kita tinggalkan. Kemudian redha yang ketiga itu, redha ketetapan Allah yang baik dan yang buruk. Subhanallah, Allahu Akbar, tuan-tuan sekalian. Jadi, firman Allah yang kita baca ini, sekiranya kita mencintai Allah, maka saya nak sebut sahabat-sahabat, marilah kita balas cinta Allah. Nak list bukti Allah cintakan kita terlalu banyak. Terlalu banyak. Tak mampu nak list daripada sejak lahir apa Allah dah bagi. Bayangkan masa sekolah rendah, kita ada impian sekian-sekian. Bestnya jadi orang dewasa. Esok aku dah besar, aku nak bawa kereta. Sampai mimpi-mimpi, ingat tak dulu? Saya pun selalu mimpi. Sekolah rendah dah mimpi bawa kereta. Sekolah menengah mimpi bawa kereta. Sekolah menengah tengok orang kahwin couple-couple. Seronoknya. Perasan atau tidak, apa yang kita impikan masa sekolah rendah, sekolah menengah, universiti dah banyak Allah bagi. Sampai kita tak perasan. Kalau kita nak hitung, betul lah apa yang kita miliki hari ini, apa yang kita impikan dulu. Apa yang kita pernah doa. Tapi kita tak menghitung apa yang Allah dah makbulkan. Kita lebih menghitung apa yang kita sedang minta Allah belum bagi. Kita jarang menghitung apa yang telah kita minta masa kita 10 tahun lepas, 20 tahun lepas yang Allah telah beri sekarang. Tetapi kita lebih banyak menghitung apa yang kita sedang minta hari ini yang belum kita dapat. Tuan-puan sekalian, bukti Allah ciptakan kita terlalu banyak. Terlalu nyata dan jelas. Tiba masanya kita membalas cinta Allah. Balaslah cinta Allah. Marilah kita balas cinta Allah. Bagaimana membalas cintanya Allah? Dengan taat perintah Allah. Jangan tangguh taubat. Jangan tangguh hijrah. Nak hijrah sungguh-sungguh betul-betul. Dan tinggalkan larangan Allah. Itulah petanda kita membalas cinta Allah. Tuan-puan sekalian, kalaulah kita bukti kita sayang mak, bukankah kita buat apa yang mak suka? Dan kita tak buat apa yang mak tak suka? Bayangkan kalau kita cakap dekat mak, mak, kita sayang mak. Mama, I love you mama. I love you so much mama. You are the best mama in the world. I love you so much, mama. Tapi di waktu yang sama, kita buat apa yang mama tak suka. Mama pun akan cakap, kalau kamu betul sayang mama, tolong jangan buat apa yang mama dah larang, apa yang mama tak suka. Bila kamu tetap buat, hati mama terluka sangat. So, kalau betul kamu sayangkan mama, kamu jangan buat lagi perbuatan ni. Alah mama, kita memang betul-betul ikhlas sayang mama. Tapi nak, faham tak?
Sekarang perbuatan menafikan perkataan. Jadi mana lebih kuat ni? Perbuatan ke perkataan? Perbuatan. Lebih kuat daripada perkataan. Subhanallah, Allahu Akbar. Sebab itu ramai orang, dia tak cakap sayang. Tapi perbuatannya menunjukkan dia sayang. Ramai orang lelaki, susah nak cakap sayang. Susah orang lelaki nak cakap I love you. Dia tunggu isteri cakap dulu I love you, barulah dia jawab I love you too. Nak tunggu kalau ada satu hari suami yang start dulu cakap I love you, kena catat tarikh tu. Hari ini dalam sejarah. Suami cakap dulu I love you. Macam tu. Lebih kurang lah. Kita lebih kurang je. Tapi biasanya kita yang mula dulu. I love you bang. Suami pun I love you too. Jadi tuan-puan sekalian, tetapi ramai yang dia tak cakap, tapi perbuatannya menunjukkan dia sayang. Tuan-puan sekalian, bila kita nak balas cinta Allah dengan perbuatan? Bila nak balas cinta Allah dengan perbuatan? Allah menilai perbuatan kita. Subhanallah, Allahu Akbar.